Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar. Pada hari ini kita teruskan lagi pembelajaran kita dengan topik yang ketujuh iaitu berkaitan tentang kaedah fik dalam pengurusan. Okey, sebelum kita membincangkan dengan lebih lanjut berkaitan tentang tajuk hari ini, kita lihat dulu maklumat kursus ataupun hasil pembelajaran yang dapat kita uh, dapat ataupun ketahui daripada uh, topik hari ini. Yaitu uh, pertama adalah dapat mengetahui kaedah-kaedah fik yang digunakan dalam pengurusan Islam. So di sini pada hari ini kita akan membincangkan ada lima kaedah fiqh yang kita akan bincangkan bagaimana ia digunakan dalam sistem pengurusan Islam iaitu yang pertama al umuru bi maqasidiha yang kedua al yakin bi al yakin la yuzalu bi asyak al masyaq ketiga al masyaqqata jadi buat taisir yang keempat al dararu yuzal dan yang terakhir sekali adalah al adala muhakkamah so kelima-lima tajuk ini ataupun kelima-lima hukum fik ini kita akan bincangkan melihat daripada sudut takrifan kita akan lihat daripada sudut contoh dan bagaimana ia digunakan dalam sistem pengurusan itu sendiri Okey, kita lihat ini antara kaedah-kaedahnya. Al-umur bima al-yakinu la yuzalu bisyak, al-masyakka tajlibu at-taisir, al-dhararul yuzal, al-adala muhakkamah. Okey, saya harap kamu uh, dapat memberikan tumpuan berkaitan tentang kaedah-kaedah fiqh yang asas inilah. Sebenarnya ia tidak susah tetapi um, ia memerlukan uh, takluk apa Uh, kamu perlu uh, tengok satu-satulah uh, makna dia bagaimana cara penggunaan dia eh dalam sistem pengurusan Islam. Okey, kita lihat kepada kaedah fik yang pertama iaitu berkaitan tentang al-umur bi maqasidiha. Apakah yang dimaksudkan dengan al-umur bi maqasidiha? Al-umur bi maqasidiha ini dalam bahasa Melayunya adalah setiap perkara atau urusan adalah berasaskan kepada niat. Okey, secara umum kalau kita lihat kaedah ini adalah bermaksud segala sesuatu itu bergantung kepada niat. Ha, ini adalah kaedah asas bagi menilai perbuatan manusia. Yang mana kalau dilihat di sini kita selalu dengar hadis uh, daripada riwayat Bukhari dan Muslim dikata innamal a'malu binniyat. Ah, selalu kan orang cakap macam tu kan. Ha, ah, sungguhnya setiap amal tergantung pada niat. So apa yang kita buat tu semuanya bergantung kepada niat kita. Nanti kita akan lihat bagaimana orang cakap bentuk-bentuk niat yang orang cakap uh, mempengaruhi uh, kehidupan ataupun perbuatan kita itu sendiri. Okey kita lihat fungsi niat ni apa? Okey, fungsi niat ini adalah membezakan antara perbuatan ibadah, perbuatan adat dan juga perbuatan yang menentukan sesuatu. Ha, nanti kita tengok perbezaan dia lah. Ha, okay. Dan seterusnya, kaedah ini digunakan pakai dalam bidang ibadah dan juga muamalah. Muamalah ibadah tu kita tahulah ibadah kita sehari macam solat, puasa, ha, kan? Benda-benda yang macam tu lah. Ha, berzakat. Okay. Dan muamalah ini adalah kehidupan kita seharian. Contoh ha, contohlah kan, Okey aku lapar aku niat nak makan itu dah berniat untuk makan ah ada niat kita mesti ada niat untuk melakukan sesuatu Aa, jaranglah manusia melakukan sesuatu dia punya tanpa niat okey seterusnya kita lihat lagi okey kenapa kepentingan apakah kepentingan kaedah al-umuru bimaqasidiha ini yang pertama adalah kepentingan dia adalah kaedah ini menekankan kepentingan niat dalam sesuatu pekerjaan ah ini dari sudut pengurusan lah. Aa, niat ni mempengaruhi sesuatu pekerjaan manusia itu sendiri ataupun individu itu sendiri. Okey. Dalam Islam, aa, Islam melihat niat ni menjadi satu kayu ukur kepada perbuatan manusia. Sama ada dia sah ataupun batal, ibadah ataupun adat, pahala ataupun dosa, halal ataupun haram. Aa, ini kita akan tengok nanti daripada contoh-contoh yang saya akan tunjukkanlah contoh-contoh al-umur bimaqasidihah. Okey, seterusnya kalau kita lihat juga bahagian akan apa yang diwajibkan syarak tidak diiktiraf sekiranya tidak disertakan dengan niat. Sebagai contoh solatlah. Contohlah kan kita memang diwajibkan untuk solat. Tapi contoh solat Zuhur. Dan solat Zuhur kita angkat tangan tanpa niat. Adakah sah solat kita? Tidak sah solat tersebut kerana dia dilakukan tanpa niat. Ha itu pun kena ditahu kena tahulah kita kena tahu. Dan kalau kita lihat di sini juga, uh, hukuman juga boleh dikecualikan ataupun diringankan jika dilakukan tanpa niat. Uh, contohlah, saya bagi contoh mudah lah eh. Seorang, uh, orang cakap, ada seorang uh, di dalam rumah, and then uh, ada pencuri masuk dalam rumah dia ataupun perompak lah masuk dalam rumah dia, and then dia ber uh, dia nak memprotek diri dia tu dengan dia cakap memukul apa ni memukul perompak tersebut, dan perompak tu pun mati. Uh, so di situ akan dibuat hakim dihakimkan tengok adakah dia buat tu berdasarkan niat ataupun tanpa niat jika dilihat di sini dia ada niat untuk memprotek diri dia kan uh, takut terkena uh, takut dia diapa-apakan ataupun uh, dia dibunuh oleh uh, pencuri ataupun uh, perompak itu tadi maka ia boleh di uh, berusaha, hukuman itu boleh dikecualikan ataupun boleh diringankan uh, itu yang kita kena tengok Uh, kenapa dalam kita menentukan sesuatu hukum, dalam kita menentukan sesuatu perkara itu, kita berbalik dan melihat kepada niat seseorang itu. Okey, seterusnya kita lihat lagi. Ini sebenarnya adalah kaedah sampingan ya. Eh. Kalau kita lihat dalam kalau kamu buka dalam kitab-kitab fik, um, walaupun kita belajar fik uh, kaedah fik 5 sahaja tetapi dalam kaedah fik 5 itu dia ada kaedah-kaedah sampingan. Ha, ah, contohnya macam ini kan al-umuru bi maqasidiha. Saya ambil sini ada 3 kaedah sampingan sahaja. Namun begitu dalam al-umuru bi maqasidiha ini ada 5 kaedah sampingan sebenarnya tapi kita fokuskan kepada 3 ini. Ini antara kaedah yang biasanya digunakan iaitu pertama setiap perkara ataupun urusan perlu disertakan dengan niat macam tadilah saya cakap apa-apa pun perlu disertakan dengan niat. kan macam kita pergi belajar. contohnya kan, kamu belajar hari ini. Pergi masuk kelas saya dengan kamu tekan, Ya Allah, Ya Tuhanku, aku masuk untuk belajar. Dan di situ itu telah menjadi niat ibadah. Dan apabila kamu berniat, kamu akan mendapat pahala ibadah itu sendiri. Okey, seterusnya niat akan menentukan nilai sesuatu aktiviti. Ha, dia berpandukan kepada niat di hati kita. Apabila kita berniat baik, Alkan uh, kita nampak macam baiklah jalan pelaksanaannya tu, uh, Okey. Niat yang baik tidak menjadikan jalan pelaksanaan yang baik. Uh, ini pun antara salah satu macam saya cakap tadi. Kalau kita buat niat baik, jalan pelaksanaannya akan baik kan. Tetapi ada juga kalau kita buat niat yang baik, tetapi jalan pelaksanaannya tu belum tentulah menjadikan jalan pelaksanaannya tu baik. Uh, melihat kepada situasi dan keadaan ketika itu, okay? seterusnya okey ini adalah contoh kaedah al-umur bi maqasidiha ini bagaimana penentuan niat ini saya buat ni untuk membezakanlah Okey, contohnya ya kita lihat satu-satu mandi dan berwudu untuk melaksanakan solat dengan mandi dan membersihkan anggota badan untuk membersihkan diri adalah satu perbuatan ataupun niat yang berbeza. Yang ini dia mandi dan wudu untuk melaksanakan solat. So niat dia tu untuk solat. Yang ini niat dia untuk membersihkan diri. So ini dalam penentuan syariat. kita mesti contohnya berwudu. kalau tidak berwudu, kan? Kalau dia tidak berwudu, maka Tidaklah sah solatnya. ini dia berniat untuk mandi dan membersihkan anggota badan tersebut. Nah, dia ada perbezaan di situ niatnya. Dan seterusnya, ini niat menahan lapar kerana perintah berpuasa, menahan lapar kerana untuk menghindari penyakit ataupun untuk diet. Okey, contohlah orang tu kan, dia cakap, ialah uh, memang dia berpuasa, tapi dia berniat, ah, aku nak diet ni. Ah, dapat diet je lah. Uh, kalau kita menahan lapar kerana perintah Allah SWT, iaitu perintah yang disyariatkan untuk kita berpuasa, kan, aa, Maka mendapat aa, orang cakap pahala kita. Menjadi ibadahlah kita punya puasa tersebut. ha Itu yang kena berhati-hati dalam penentuan niat ini sebenarnya. Okey seterusnya, aa, memberi harta kepada fakir miskin dengan niat zakat. Memberi bantuan kepada fakir miskin tanpa niat. Tak ah, rugilah kalau kita just bagi tanpa niat kan. Ambil lah contohnya lah kan. Ha, kita baru habis gaji kita baru dapat gaji pada hari pada bulan tu and then kita nampaklah ada seorang fakir ha, kita just bagi je ambil lah ha, biasa memang kau bagi begini ah ha, bagi ha, tanpa niat so tidak lah pahala di situ kan ha, tapi apabila kita memberikan harta kepada fakir miskin dengan kita niat untuk berzakat kita niat untuk bersedekah maka perbuatan kita tadi itu menjadi satu ibadah okey seterusnya mengambil barang tercicir kita tahu lokotah ni kan dan ingin memilikinya dikira perampas okey barang tercicir macam contohnya masker apa lagi apa, -apa barang tercicir lah handphone iPhone apa lagi laptop apa benda, benda macam gitu kan okey seterusnya mengambil barang tercicir seterusnya menyimpan menghebahkan dan memulangkan kepada tuannya dianggap sebagai pemegang amanah nah di sini pun sebenarnya ah uh, bila kita berniat begitu perbuat uh, dia akan bertukar perbuatan sebenarnya eh? kalau kita ambil lepas kita ingin memiliki uh, niat kita ingin memiliki uh, kita perbuatan kita dikira menjadi perampas tetapi ya, bila kita mengambil harta orang yang kita jumpa tetapi kita rasa macam okey aku nak simpan dulu lepas tu mungkin contohlah emas kita jumpa ya eh tak boleh ni rantai ni um, aku kena simpan dulu esok aku kena pergi uh, mana-mana majlis agama uh, untuk contohnya mawib ke apa uh, aku akan bagi supaya sebab ini harta lokotah kan harta yang tercicir ni biasanya akan diuruskan oleh baitul malah Okey, so kita bagi bayi tulmal ataupun kita pergi buat report polis aa, dan kita ingin memulangkan kepada tuannya. Aa, selagi mana orang cakap, so selagi mana orang cakap aa, tuannya tidak ambil, tapi kita tidak pakai lah benda tu dan kita menjadi sebagai pemegang amanah aa, di situ jadi penjaga. Nampak tak beza? Apa? Nampak tak perbezaan di situ? Aa, itu yang paling itu kenapa saya cakap pentingnya niat. Aa, niat itu membezakan perbuatan seseorang itu. Okey. Seterusnya. Menyembeli haiwan, lembu atau kambing... ...sekadar untuk menjadi lauk... menyembeli haiwan dan lembu khusus untuk korban. Aa, kita nampak ya, di sini sekadar untuk kita makan lah. Aa, okay. Kita niat, aa, aku potong ayam ni... ...contohnya kan, kalau kita di kampung dulu-dulu kan... ...selalu kita buat potong ayam kan... sembelih ayam yang hidup-hidup kan. Okey, saya potong ayam ni untuk makan lauk je. Okey, niat kita untuk dapat makan je lah. Tetapi, bila kita menyembeli haiwan itu... ...khusus untuk korban, contohnya kan... ...Allah untuk korban ni, anak aku... ...atau untuk akikah kan, aa, itu niat... Dan dan perbuatan itu menjadi satu ibadah. Itu antara contoh-contoh uh, uh, kaedah al-umuru bi maqasidiha lah yang kita boleh lihat sebenarnya banyak lagi contoh yang kita boleh lihat dalam keadaan kita sekarang ni pun. Ah uh, contoh yang paling dekat adalah bila kita datang ke kelas untuk belajar. Uh, ada kita berniat ha uh, ataupun cakap ah biasa dah memang setiap minggu pula masuk kelas pukul 8 pagi sampai pukul 4. So tidak ada niat. Uh, di situ. Ah uh, rugilah. Uh, kan? Kalau kita masuk niat setiap kali masuk niat ya Allah ya Tuhan eh setiap kali masuk kelas ya Allah ya ku aku niatkan kelas ini kerana-Mu. Ah. Maka menjadi satu ibadah dan mendapat pahala. Okey. Okey, seterusnya kita lihat kepada kaedah fiqh yang kedua iaitu al yakin la yuzalu bi asyak iaitu keyakinan tidak diatasi oleh keraguan okey kita lihat dulu maksud al yakin dan maksud asyak baru kita tengok bagaimanakah kaedah-kaedahnya digunakanlah Okey, al-yakin ini adalah sesuatu yang pasti berdasarkan pemikiran yang mendalam atau berdasarkan dalil. Okey, berdasarkan dalil apa? Dalil Al-Quran dan juga hadis lah. Okey dan asyak ini pula adalah sesuatu keadaan yang belum pasti ataupun mutaaddid maksudnya kita masih ragu-ragu lagi ha, itu antara maksud yakin dan juga asyak dan kalau kita lihat kaedah ini ha, berkaitan dengan isu keraguan yang kadang-kadang terjadi dalam kalangan manusia ha, manusia ni kan banyak apa orang cakap? Sifat keraguannya. So, lahirlah kaedah ini yang mana apabila berlakunya keraguan, maka kita kena dahulukan keyakinan kita. Nanti kita akan lihat contoh-contoh macam mana. Eh. Okey, seterusnya, kaedah ini juga menetapkan bahawa yang asal ataupun yang yakin itu tidak boleh ditinggalkan hukumnya disebabkan oleh syak yang datang kemudian. maafkan saya, nanti saya akan betulkan di sini. Bukan dating di situ ya, datang sebenarnya. Okey, datang kemudian. Okey, seterusnya kita lihat. Ini ada kaedah sampingan. Ada ada empat kaedah sampingan dalam Al-Yakir Layuzalu ini. Iaitu kita lihat satu-satu eh. Yang pertama, asal sesuatu perkara itu kekal atas sifat semula jadinya. Ha, contohnya lah kan, kita terlupa bilangan rakaat solat. Hendaklah berpegang kepada yang diyakini. Okey, contohlah. Okay, kita solat maghrib, masa tu pun kita pun kalut-kalut, baru balik daripada kerja contohnya. Ataupun baru balik daripada belajar pukul 6. Sekarang kan, waktu solat kita kan awal kan? Okey so kita pun angkat takbir solat sekali lepas rakaat kedua tu naik tu kita eh aku ni rakaat kedua ke rakaat ketiga ke eh rakaat pertama ke macam mana ya so kita kena letak kepada perkara yang kita yakin. Ha, kita tak boleh ambil yang ragu-ragu. Eh, mungkin aku rokaat ketiga eh, rokaat pertama. Aku buatlah rokaat kedua. Ha, di sini ada perbincangan. Nanti kita akan pergi lebih lanjut berkaitan tentang perbincangan terlupa bilangan rokaat solat ini. Okey, seterusnya asal sesuatu perkara dikira pada masa yang paling hampir Okey, sebagai contoh ada kes kematian bayi setelah seminggu menjalani pembedahan. Okey, doktor tidak dipertanggungjawabkan kerana kemungkinan bayi itu meninggal di atas faktor-faktor lain. Uh, kita boleh buat bedah siasat lah di sini kan. Uh, contohnya uh, macam ni lah uh, bayi tu um, contohnya dah seminggu. Dia menjalani pembedahan, Okey dah uh, dimonitor oleh doktor, Okey masa lepas pembedahan pun tidak ada apa-apa masalah komplikasi yang tinggi. Tetapi, selepas seminggu tu, bayi tu meninggal uh, dan di sini tidak bolehlah dipertang tidak boleh dipertanggungjawab oleh doktor sebab masa tu uh, dia berlaku tu di sini cakap asal suatu perkara dikira pada masa yang paling hampir. Ah, ha, di sini masa tu contohnya kalau seminggu dalam masa seminggu tu hari ketiga keempat ataupun hari kedua tu dia ada something complication ataupun ni mungkin kita boleh uh, orang cakap meletakkan doktor tulah me, bukanlah menyalahkan doktor tidak bukan menyalahkan doktor ya eh, tapi menyiasat doktor tu kenapa berlaku begini tidak memberitahu kepada parent ataupun waris kan ha biasa doktor-doktor ni kalau menjalankan pembedahan dia akan dulu uh, apa bertanya dengan waris meminta persetujuan waris uh, benda tu semua adalah uh, orang cakap tidak boleh dikira lah. dia mesti dikira pada waktu yang hampir. Dan biasanya kalau keadaan begini, kita untuk memudah kan ataupun untuk supaya tidak adanya orang cakap disalahkan doktor ataupun pihak yang bertanggungjawab maka akan dilakukan bedah siasat dan daripada bedah siasat itu kita boleh lihatlah apakah faktor-faktor yang menyebabkan kematian seseorang itu okey itu antara kaedah yang kedua yang kedua asal sesuatu perkara itu adalah tiada okey makanan tercemar setelah dibeli masa dibeli belum tercemar tetapi setelah dibeli tu ha, tercemar. Ha, asal sesuatu perkara itu adalah tiada. Ha, masa macam contohlah kita beli nasi. Nasi, uh, ada lauk ayam, ada lauk ikan, semua dalam tu. Masa yang kita beli tu dia tidak tercemar. Masa tu tiada lagi apa-apa pencemaran ke apa ke lalat ke contohnya kan. Tetapi selepas kita beli tu baru ada pencemaran. Ha, itu kena tengok jugalah. Kita jadi maksudnya kita tak boleh syak, tak boleh macam eh kita macam jadi syak pula kan ha, macam nak makan ke tak nak ni dan contohnya kan orang ragu-ragu ni dia selalu macam contoh dia beli nasi tu okey nasi tu tidak ada orang cakap tercemar pun apa-apa pun tidak ada lalat tidak ada apa ni sekali dia balik dia terus terfikir eh kalau nasi ni ada lalat kalau nasi ni ada ni nanti ha kan so kita kena gunakan kaedah ni lah Okey, so kita tidak boleh syak. Kita kena ambil yang yakin. Okey, tidak ada apa-apa. Masa aku beli, semua bersih. So, boleh makan. Ha, macam tu. Okey. Seterusnya, asal sesuatu percakapan dikira berdasarkan makna hakiki. Sebagai contoh, seorang itu bersumpah tidak akan makan daging kambing tapi susunya boleh diminum. Ah ha, contohlah kan, seorang tu kan ada yang cakap saya sumpah saya tidak mau makan daging kambing tapi tidaklah dia boleh tapi tidaklah diharamkan kepadanya itu. Tidak orang cakap min boleh minum susu kambing tidak boleh minum susunya ah ha, boleh cuma dia berpegang kepada sumpahnya itu dia tidak makan daging kambing ah ha, itu saja kaedah sampingannya lah okey di sini contoh kaedah al yakin la Yuzailu bi asyak kita tengok eh Am um, di sini ada daripada hadis riwayat Muslim a uh, ini kan idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkil alayhi akhraj minhu shay'un am la yakhrujna min al masjid hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan maksudnya apabila salah seorang kamu mendapatkan sesuatu di dalam perutnya lalu timbul persoalan apakah sesuatu itu keluar atau belum, maka janganlah keluar daripada masjid sehingga ia mendengar suara atau mendapatkan baunya. Ini sebenarnya hadis yang berkaitan tentang Yalah, kita selalu ragu-ragu bila kita kentut. Contoh lepas kita solat, kan? Ha, eh semua semasa kita solat, kan? Aku kentut ke tak? Aku kentut ke tak? Tapi ada berbunyi dalam perut. Ha, kan? Nanti kita tengok, eh. Bagaimana keedah untuk kita cakap sampai kita kita ambil yakin. Bukan kita ambil yang syak, okay? yang mana kalau kita lihat hadis ini menjelaskan tentang seseorang yang dalam keadaan berwuduk ha, kan kita selalu begitu kan, kalau nak wuduk tu lah, time tu lah, lepas wuduk tu lah nak kentut lah, perut, meragam lah semualah di situ dan berlakulah keraguan kan ha, seseorang itu ragu, sama ada dia telah mengeluarkan angin dan batal dari wuduk, Okey, dalam hal ini, ha, individu tersebut harus meyakini bahawa dia masih di dalam keadaan berwuduk ha, sebab keadaan berwuduk sejak awal lagi telah menjadi keyakinan sedangkan keraguan datang. Okey, guys, saya akan ni eh. Ni biasanya dia typo secara automatic ni. Biasanya dia akan tulis dia type automatic eh. Dia datang kemudian. Oleh itu, keyakinan tidak terhapus dengan keraguan. Ah, maksudnya kan contohnya lah. Kita rasa ni perut kita lepas tu ambil uduk, kita sudah ambil uduk apa semua, dia tiba rasa perut tut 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 berbunyi-bunyi kan. Kadang-kadang kita rasa macam nak keluar jadi bagian buntut kita tu kan. Ah, Ah uh, lepas tu kita pun ragu-ragu eh tak boleh ni aku kena ambil wuduk balik. Uh, kalau orang yang ragu-ragu ni pergi ambil wuduk balik. Nanti ada ragu-ragu lagi -ragu pergi ambil lagi wuduk balik. Ah uh, tidak bolehlah kita kena berpegang kepada yang yakin. Yang kita yakin maksudnya kita telah berwuduk kecuali itu yang kecuali dan kita mahu menghilang Contohnya dalam kaedah kaedah berwuduk ini kalau kita rasa contoh kita mahu terkentut ke apa itu hanya perasaan. Kita kena teruskan solat tetapi kita boleh tentukan dia kita boleh tengok. Yang pertama, ke dalam kaedah berwuduk ini selepas tu contohnya angin yang keluar tu dia mesti berbunyi tau. Puk kan kita tahu keluar daripada kita punya ni. Tapi kadang ada juga dalam situasi tertentu um, kita kena tahulah uh, benda tu keluar daripada kita punya buntut ke ataupun macam mana. Dalam contoh tertentu kadang kita punya ni saya cerita buat buat fix sikit ya untuk bab bu solat ni ya, bab bu wuduk eh. Ya. Kadang buntut kita ni dia ada rongga tau. Ada rongga. Dia bukan uh, kentut, dia bukan keluar daripada ada rongga. Jadi dia apabila dia bergeser berjalan selepas itu dia akan dia akan berbunyi sedikit. Ah ha, itu dah sudut fix lah tetapi dia tidak membatalkan wuduk. Tetapi kalau kita mau kita nak menentukan lagi yakin. Tak bolehlah ustazah, tak boleh dia doktor saya rasa macam tak yakin kalau ni okey yang pertama adalah angin itu mesti keluar daripada buntut ah ha, maksudnya berbunyi dia ada bunyi dia ada sound terdengar put kalau kita kentut kan putututut put. ah ha, macam tu kan ha and then angin berbunyi dan mem menghasilkan bau. Ha, kan kentut kita kan bau kan? Ha, so itu baru diyakini bahawasanya oh telah batal wuduk aku. Tetapi jika just di perut and then baru dia nak turun-turun macam rasa eh rasa macam nak kentut apa semua kan ah ha, kita harus meyakini bahawasanya kita telah mengambil wuduk dan terus melakukan solat. Itu dari sudut satu ya eh, kaedah fik dan wuduk ini memang banyaklah kes ah ha, terutamanya kalau sebelum berwuduk tidak pula mau kentut tetapi Selepas beruduk tu ada aja yang kentut. Kadang-kadang ini pun adalah gangguan-gangguan daripada syaitan itu sendiri. Dan itu yang kenapa kita perlu mengambil yakin. Aa, keyakinan ni. Tidak boleh mengambil keraguan. Ber kecuali, macam saya cakap tadi, dalam kaedah beruduk ada dua perkara. Sama ada kalau kita dah rasa keluar aa, kentut kita itu ataupun angin itu daripada kita punya dubur kita ataupun daripada buntut kita dan juga ada bau maka itu dikategorikan sebagai kentut dan batal wuduknya dan perlu mengambil wuduk semula. Okey seterusnya kita lihat ah ini antara contoh kaedah juga yang kedua iaitu kalau kita lihat di sini eh iza syakka ahadukum fi salatihi falam ya'dirifalam ya'dirikam solla sol, sulasan au arba'an falyat falyatrahis syakka wal yabni ala mastaiqan ha maksudnya apabila salah seorang di antara kamu ragu dalam solatnya sehingga ia tidak mengetahui berapa rakaat solat yang telah dilakukan tiga ataupun empat maka hendaklah dihilangkan yang meragukan dan dimantapkan apa yang sudah diyakini ini pun salah satu kes yang kalau kita tengok daripada masyarakat kita banyak sebenarnya ya dalam bab solat ini ataupun dalam bab keraguan rakaat ini. Okey kita lihat bagaimana penentuan hukum kaedah penentuan hukum penentuan kaedah fik al yakin la yuzalu bi syak dalam keadaan orang seseorang itu ragu ataupun dia terlupa rakaat dalam solat. Okey. Yang mana kalau kita lihat hadis ini sebenarnya ia menjelaskan berkaitan dengan keraguan hitungan rakaat dalam solat. Okey. Dan jika seseorang itu ragu, maka hendaklah ia memilih rakaat yang paling sedikit. Okey, kita lihat situasi eh. Jika tidak memiliki keyakinan sama ada dia berada dalam rakaat ketiga ataupun keempat dalam solat zuhur, asar ataupun isyak, maka rakaat kedua ataupun ketiga dalam solat maghrib, rakaat pertama atau kedua dalam solat subuh maka perlu dia memilih rakaat yang paling sedikit ah okey jumlah rakaat yang besar haruslah ditinggalkan sebab jumlah terbesar dalam rakaat masih meragukan so contohlah kamu solat maghrib Uh, okay, contohnya di sini kan dia katakan, um, okay, rakaat kedua ataupun rakaat ketiga. So kita kena ambil rakaat yang kedua. Kita tidak boleh ambil rakaat yang ketiga sebab rakaat ketiga ini adalah rakaat yang besar. Rakaat kedua ini adalah rakaat yang kecil. Uh, so contohnya kamu dah solat kan, kamu angkat. Okey rakaat pertama okey lagi Allahu akbar okey rakaat kedua lepas ni okey naik lagi sekali masa mau turun tu, tu rakaat kita eh aku ni rakaat berapa rakaat ni eh? rakaat kedua ke rakaat ketiga kita tidak boleh ambil rakaat ketiga terus kita bagi salam tidak kita kena ambil kaedah penentuannya adalah ambil yang lebih kecil rakaat yang kedua Ha, okay. Ambil rakaat yang kedua sama juga macam solat zuhur, isya, asar ataupun isya kita selalu lupa kita ni rakaat ketiga ke? Kita rakaat keempat. So ambil rakaat yang ketiga dalam solat subuh begitu juga. Ambil rakaat yang kecil dalam rakaat yang pertama. Okay, itu bagaimana kaedah untuk menentukan kita supaya tidak ragu ataupun tidak syak dalam perbuatan ataupun dalam melakukan ibadahlah terutamanya. Okay. Seterusnya. Okey, kita lihat pula kaedah fiqh yang ketiga iaitu Al-Masyakqah Tajli Bu'at Taisir yang mana bermaksud kesukaran membawa keringanan. Dan dalam uh, firman Allah SWT pun telah menyebut ya La yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah itu tidak akan membebani seorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. So, sebenarnya dalam Islam ini kalau kita lihat ada solution dalam setiap perkara walaupun dalam perkara yang terdesak ataupun perkara yang sukar. Ah, Allah tu tidak membebankan hambanya. Mesti ada jalan penyelesaian, mesti ada jalan keluar. Begitu juga bagaimana orang cakap adanya kaedah-kaedah fik ini kaedah-kaedah ha, fik ini satu tujuannya adalah untuk uh, meringankan uh, memberikan jalan kepada individu ataupun manusia melaksanakan uh, kehidupan seharian mereka okey kita lihat ya al tajlibu at-taisir Kaedah ini secara umumnya bermaksud Islam menganjurkan pengecualian kepada manusia apabila mereka berhadapan dengan situasi terdesak dan juga situasi sukar. So kita akan lihatlah bagaimana ke situasi terdesak itu, apa ke situasi sukar, adakah orang cakap boleh buat Walaupun tidak situasi terdesak ataupun sukar, boleh menggunakan kaedah ini. Ha, so kita akan lihat kepada contoh-contoh yang seterusnya. Okey, dengan kelonggaran ini tidak akan timbul alasan untuk seseorang tidak melakukan kewajipan yang dituntut. Ha, tidak ada alasan lah. Contohnya macam kita dekat hutan kan? Ha, alamak. Uh, ni kita contohnya kita hiking Kita hiking lah di Gunung Tahan Contohnya kan dalam 3-4 hari Masa itu kita tidak tahu uh, Tidak ada air lah apa semua Macam mana nak solat uh, So dia ada cara-cara dia ajak Kita tidak boleh sampai kesukaran itu Bagaimanapun Kesukaran itu kita kena lakukan uh, Kewajipan yang dituntut Itu kenapa adanya orang cakap hukum fiq ini uh, Ada fiq ada kaedah-kaedah fiq ini uh, Contohnya kalau contohnya dalam Hutan kalau contohnya kita tidak ada air, apa yang kita boleh buat untuk kita solat? Kita boleh bertayamum, kan? Ha, contohnya kalau dalam hutan kita tersesat, kita tidak ada makanan apa semua, kan? Ha, kita nampaklah ada seekor. Si Ha, contohnya kan. Ha, kan seekor khinzir lah kan. Ha, sama ada boleh makan atau tidak tapi dia ada kaedah-kaedah dia kan. Nanti kita akan tengok. Okey, dan Islam memberi ruang kemudahan dan keringanan yang cukup luas kepada manusia. Ha, Okey, agama Islam ni adalah agama yang dinamik. Ha itu yang sebenarnya dia agama Islam ni dia tidak pun menyusahkan manusia dan manusia itu biasanya yang menyusahkan diri dia sendiri. Ha, sebab kita pun telah di orang cakap dibekalkan dengan kaedah-kaedah fik yang tertentu sama ada kita belajar ataupun tidak sahaja sama ada kita menuntut ilmu ataupun tidak sahaja berkaitan tentang perkara-perkara ini bila kita tidak menuntut ilmu berkaitan dengan perkara ini maka kita akan rasa alamak susahnya, kalau penuntutan tak boleh solat lah, tak boleh ni lah jadi kita tinggalkan perkara tu. kita tidak mahu macam itulah itu yang pentingnya mempelajari, belajarlah lah mempelajari ilmu-ilmu Islam ini Okey, ini adalah contoh-contoh uh, faktor keringanan yang mana yang saya sebut tadi eh. Okey, ada beberapa uh, yang ditekankan dalam Islam, faktor-faktor keringanan yang diberi keringanan lah. Okey, contohnya bermusafir, okey. Yang mana orang yang bermusafir, uh, berufas musafir jauh lah dibolehkan tidak berpuasa, mengkasarkan solat dan menjamakkan solat dan meninggalkan solat Jumaat. Ha, tetapi kena tengoklah kalau kita bermusafir tu kan kita duduk dekat, kita naik kapal terbang yang selesa. Masa ni berkaitan tentang puasa lah kan kalau kodok, kalau kos kosar solat dengan jamak tu aa, boleh boleh lagi aa, meninggalkan solat Jumaat sebab contohnya kalau kita pergi contohlah pergi kita pergi ke Jepun time tu hari Jumaat kan aa, kita nak cari tempat kawasan untuk orang solat Jumaat tu susah so kita boleh meninggalkan solat Jumaat tetapi kita mesti melaksanakan solat Zohor lah jangan solat Jumaat tinggal solat Zuhur pun tinggal lah dan kita boleh menjamakkan ataupun mengkosarkan solat kita itu keringanan yang diberikan oleh Islam. Tetapi dari sudut berpuasa ini, contohnya kalau pada zaman-zaman dulu, pada zaman para nabi ataupun pada zaman, ialah sebelum kemerdekaan apa semua, kalau kita mau bermusafir tu kan panjang, juga kadang, kadang menggunakan orang cakap kenderaan kenderaan kereta kuda kan jadi lama betul kan dan itu menyebabkan seseorang itu berata keletihan dan kelemah letih dan rasa lemah kan, so dia dibolehkan tidak berpuasa tetapi kalau sekarang ini kalau kita lihat kita ni naik kapal terbang kita pergi satu tempat satu tempat tu mudah dan kita boleh mencari makanan yang orang cakap Makanan halal pun banyak sekarang ni. Ha, dekat mana-mana, semua negara kan. Ha, contohlah kita pergi ke New, uh, New Zealand and then pada waktu tu, uh, waktu puasa, uh, mungkin puasa dia agak panjang sikit lah. Uh, kan? Saya rasa tidak ada orang cakap, tidak ada istilah lah kita, orang cakap tidak boleh berpuasa. Tetapi contohnya kalau dia kalau dia memang tidak biasa dengan keadaan itu, dia kena puasa lebih daripada 23 jam, kan dia tidak mampu kan. Boleh ha, bolehlah di, Uh, tidak berpuasa tetapi dia kena kodok lah. jangan lupa pula untuk kodok berpuasa. Ha, jangan senang-senang bila oh ada hukum fik ni, ada ada kaedah fik. Kita tak boleh, kita tak perlu berpuasa. Hmm, tetapi lepas tu tak ganti. Ah ha, tu satu persoalan jugalah. Itu yang kita kena faham juga. Okey. Seterusnya yang kedua, faktor yang diberikan keringanan adalah sakit. Dibolehkan juga tidak berpuasa, bertayamum dan melaksanakan solat cara orang sakit. Ha, ini kita selalu nampak eh, kalau contohnya kita ada gastrik yang teruk dan ia ya, bukan kita orang cakap pandai-pandai tau. Dia mesti ada nasihat daripada doktor. Contohlah kan, kita ni mempunyai orang cakap gastrik yang sangat teruk. Kalau berpuasa tu memang tidak boleh tahan lah. Sebab every hour tu, setiap jam tu kita kena makan sikit-sikit-sikit untuk menampung uh, perut kita ni lah. Uh, so, Doktor kata uh, contohnya lah ya uh, musyayadah kamu tidak boleh berpuasa ni uh, untuk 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 bulan ini untuk bulan Ramadan disebabkan saya takut dia mengganggu kesihatan kamu ataupun mengancam nyawa kamu. Uh, itu pun kena ada nasihat daripada doktor bukan orang cakap suka-suka kita kan uh, alamak macam sakit perut lah hari ni. Tak payah puasa lah sebab sakit kan? Dia di ni kan? Aa, selagi mana kita mampu dari sakit kita berpuasa, berpuasa. Aa. Macam juga di sudut aa, orang cakap orang sakit, contohnya dia terkena air panas, melecur, kan? dibalut apa semua dan masa tu tidak boleh kena air pun. Aa, dia dirosohkan untuk, diringankan untuk bertayamum. Dan orang aa, sakit juga yang tidak boleh bergerak, yang orang cakap baring kan? Okey, baring di katil, dia boleh laksanakan secara solat orang sakit. Ha, sampai tahap macam tu, kita diberi keringanan supaya apapun yang terjadi, kita mesti melakukan kewajipan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu SWT. Okey, seterusnya adalah terpaksa. Okey, dibolehkan memakan bangkai, mengucapkan perkataan yang mengandung atau membawa kekufuran, namun di dalam hatinya masih tetap beriman. Okey, ini macam saya cakap tadi, dicontohkan. Contohnya, kalau kita pergi hutan, Contohnya memang kita ni sesat dah ni 5 6 hari. Okey, hari pertama, kedua, ketiga, keempat tu makanan ada lagi. Hari kelima tu tak tak ada makanan. Ha, sungai pun tiada kan. Kalau kita mencari ikan pun tak ada. Tiba-tiba kita nampak ada ah uh, ni, ada bangkai eh, ada bangkai rusa pula kat situ. Ha, di situ. Boleh makan ataupun tidak? Boleh sebab kadang terpaksa supaya untuk menjaga nyawa kita tetapi bukanlah contohnya kalau contohnya dalam keadaan ni bukanlah makan sampai orang cakap lahap ha, dia makan sekadar untuk mengaras mengalas perut ha, macam contohnya kan kita tengok ada pig ataupun dah khinzir ha, di ni so kita ambil kita makan kita bukan makan sampai cakap oh aku buat pig guling ni aku buat khinzir guling semua-semua ha, di -semua hutan tu berpesta pula kita dengan khinzir tu kan ah ha, tidak Aa, kita makan sekadar untuk melapik perut kita daripada aa, orang cakap kita merasa kelaparan ataupun boleh menggugat nyawa kita ketika itu dan seterusnya juga boleh mengucapkan perkataan yang mengandung atau membawa kekufuran. Aa, ini ada cerita pada ada tak ada kisah pada zaman para nabi aa, pada zaman nabi dahulu yang mana kita nampak eh kalau aa, Dulu kan Islam ni kan bagaimana susahnya mereka ini cakap Islam ini nak dia orang nak menganut agama Islam ni dia orang terpaksa sembunyi-sembunyi ah -sembunyi. dia orang boleh kalau disoal contoh kalau kita tengok ah cerita Firaun kalau tak silap saya kisah Firaun kalau saya tidak silap ah ditanya kan orang itu ditanya kamu menganut Islam ke tidak dia cakap dia takut sebenarnya takut dia kena bunuh So dia akan cakap dia cakap tidak tetapi di hatinya itu masih tetap beriman. Ah itu dibenarkan tapi dalam terpaksa lah al iqrah dalam keadaan terpaksa. Kalau dalam keadaan yang tidak terpaksa, kamu cakap kamu tidak kamu tidak kamu bukan Islam maka jatuh hukum dah di situ. kena perbetulkan balik syahadah tu. Okey. Okey, yang keempat. Lupa maka makan makan ketika sedang berpuasa disebabkan lupa puasanya dianggap sah. Ah ini biasa kan selalu kita belajar sebenarnya sudah belajar ni hukum fik yang macam ni ha, ha sah ke ataupun tidak ke puasanya kalau orang itu termakan ha sesuatu ha kan maka sah sebab dia lupa jangan pula kita dah telan makan sepuasa tu kan ha, kita masa pertama kali ni tu kita lupa tapi kedua tak apalah aku makan ni. Ha, ah, itu niat dah sudah batal. Okey. Dan seterusnya faktor keringanan juga adalah dari sudut jahil ataupun dia tidak tahulah kerana ketidaktahuan ataupun kejahilan ini. Okey, seseorang yang sedang solat terlanjur mengeluarkan ucapan yang bukan termasuk dalam solat. Solatnya tidak batal. Okey, contohlah orang tu tidak belajar lagi. Contohlah dia mu'alaf lah kan. Macam kita ni orang yang sudah Islam kita tahu. Apabila kita solat, kita tercakap sesuatu dalam bahasa Melayu maka batallah solat kita tetapi biasanya dalam kategori mualaf contohnya dia solat-solat tiba dia tercakap tapi sebenarnya dia tidak tahu ha, masa itu dimaafkan dan solatnya tidak terbatal. Tetapi selepas itu dia sudah tahu. Tapi apabila dia terbuat, apabila dia terbuat lagi maka batallah solat tersebut. Okey? Dan tidak mampu. Seseorang yang tidak cekap dalam tindakan itu anak kecil dan orang gila. Ini dimaafkanlah. Okey? Kesukaran umum contohnya banjir, kesesakan jalan raya, tempo puasa yang panjang. Ha, ini dibenarkanlah. Ha, Okey? Untuk mendapat faktor-faktor keringanan. Okey seterusnya kita lihat yang keempat a uh, uh, kaedah fik yang keempat iaitu al-dhararu yuzal maksudnya kemudaratan hendaklah dihindarkan okey dalam ayat al-Quran surah al-qasas ayat 77 yang berbunyi bismillahirrahmanirrahim wabtaghi fi ma ataaka Allahud daral akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغى الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. maksudnya sesungguhnya Allah tidak menyukai mereka yang melakukan kerosakan. di sini lah saya ambil di sini sahaja ya. saya tidak ambil makna yang di atas ini. ni Inna Allah la yuhibbul mufsidin. sesungguhnya Allah tidak menyukai mereka yang <Sessizuk> melakukan kerosakan. Ini pun ayat ini berkaitan dengan kaedah al-dhararul yuzal. Okey? Kita lihat ya. Kaedah ini bermaksud sesuatu boleh mendatangkan bahaya ataupun mendatangkan risiko ataupun sia-sia hendaklah dijauhi atau diatasi dengan sebaik mungkin. Yang mana di sini Islam sangat melarang sesuatu perbuatan, peraturan, polisi yang mendatangkan sebarang kerosakan, bahaya, kemudaratan terhadap diri sendiri apatah lagi kepada orang lain ataupun kepada masyarakat. Okey, itu maksud Uh, kepada kaedah al-dararul yuzal. Okey, kita lihat lagi yang seterusnya. Ini adalah kaedah sampingan ataupun contoh-contoh yang boleh kita lihat dalam kaedah al-dararul yuzal ini. Yang pertama adalah perkara mudarat tidak boleh diatasi dengan mudarat juga. Sebagai contoh, terima darah daripada orang yang mempunyai tatu untuk diberikan kepada pesakit. Ah, ini kita nampaklah. Contohnya orang tu dah sakit, dan memang telah orang cakap mudarat dan mendatu orang tu dah sakit lepas tu dia terima darah pula daripada orang yang punya ita tu orang punya tu, tidak boleh menderma darah ha dia bagi dia nak derma juga so kita tidak boleh perkara mudarat tidak boleh diatasi dengan perkara mudarat ha okay. yang kedua mengelakkan yang mudarat lebih diutamakan dari mendapatkan manfaat contohnya menegah orang yang bodoh daripada membelanjakan harta contohlah kita menegah orang yang jahil ataupun orang yang berboros daripada membelanjakan harta sebab bila orang yang bodoh ini bukan bodoh maksud di sini dia ni tak belajar kadang ada juga yang dia tidak pandai menguruskan kewangan ha kan dia belanjakan harta-harta sampai ni tidak kisah sampai mendatangkan mudarat. Ha, kita tidak maulah. So, bila kita mengelak daripada orang-orang sebegini menggunakan harta dengan tidak betul, maka akan memberikan manfaat yang mana harta itu boleh diuruskan dengan baik dan tidak adanya pembaziran, tidak adanya orang cakap penyelewengan. Okey, yang seterusnya adalah memilih melakukan perkara yang kurang mudarat. Contohnya terpaksa memilih salah seorang calon dalam pilihan raya walaupun kedua-duanya kurang memuaskan. Sebagai contoh kita ada PRN Melaka kan baru-baru ni. So dalam tempat kita, contohlah kita orang Melaka, kita balik kita tengok, alamak dua-dua calon ni sebenarnya um, tidak competent contohnya. Tapi aku kena mengundi juga, itu satu kewajipan. So kita pilih mana yang kurang memberikan mudarat antara kedua itu. Ha, itu cara pemilihan dalam pilihan raya. Contohnya kalau kita tengok dua-dua ni sebenarnya tak kompeten pun. Dua-dua ni macam kita nampak macam tak boleh jalankan tanggungjawab je kan. contoh. Tapi kita lihat daripada orang cakap kita tentukan mana satu yang kurang mudaratnya. Ha, apabila dia menjadi pemimpin. Nah, ha, itu cara-cara kaedah al-dararul uh, kaedah, kaedah ni lah. Okey, uh, seterusnya kaedah yang terakhir sekali iaitu al-adalah muhakkamah. Okey, al-adah al bukan al-adalah. Ya. Sorry, minta maaf. Al al-adah muhakkamah iaitu adat boleh dijadikan sandaran hukum. Okey, yang mana kalau kita lihat dalam riwayat Ahmad, dia disebut situ, ma ra'ahul muslimu hasanan, hasanun, fa huwa indallahi hasanun apa yang dipandang baik oleh kaum muslimin maka di sisi Allah pun baik dan mana kalau kita lihat kaedah ini adalah berkaitan tentang adat yang baik perlu diprakui sebagai salah satu sandaran hukum dengan syarat ianya tidak bercanggah dengan syarak okey kita akan lihat nanti adat-adat yang bagaimana eh yang mana adat ini adalah dimaksudkan sebagai amalan kebiasaan orang ramai atau sebahagian mereka yang mana perkara tersebut dilakukan secara berulang kali dan sebati dalam masyarakat. Nah, kita tahu memang dekat Malaysia ini kita ada pelbagai kaum kan, pelbagai agama kan. So ada adat-adat yang kita pegang. Contohnya kita orang Melayu sendirilah ada banyak adatnya kalau kita tengok kalau kita belajar tentang Uh, ilmu Melayu itu sendiri kan, banyak ada adat Melayu yang dipegang sehingga kini. Cuma kita akan lihatlah, adakah semua adat-adat itu uh, bertepatan dengan syariah? Ha, kita kena lihatlah untuk menjadi sandaran hukum. Okey, kita lihat di sini ya. Okey, syarat penerimaan adatnya, kita kena tahu. Uh, sebelum kita, okey, sebelum kita memakai satu adat itu, kita kena lihat dulu. Dia ada syarat-syarat dia. Yang pertama baik untuk diamalkan, okey. Yang kedua, ia tidak bercanggah dengan syarak, itu sangat penting. Yang ketiga, dinilai dari perspektif Islam. Maksud di sini dari perspektif Islam, dia tidak bercanggah dengan syarak dan dia baik untuk kehidupan manusia dan hanya melibatkan perkara-perkara furu' ataupun perkara-perkara teknikal sahaja. Okey, dia tidak melibatkan perkara usul lah, perkara macam contoh solat ke apa semua kan. Okey. Seterusnya, ni antara contoh-contoh yang kita boleh terimalah penentuan usia, okey, perkahwinan muamalat, pakaian dan juga makanan. Ini adat kebiasaan lah. Okey. Okey, itu antara contohnya. Tetapi kalau saya mau bagi tahu di sini, um, contoh tadi tu al-ad uh, al-adah tu, uh, contohlah melenggang perut. Uh, kan? Kebanyakan banyak lagi orang-orang uh, kita ni buat melenggang perut 7 uh, ming uh, minggu 7 bulan uh, bayi dalam perut kita buat melenggang perut. Adakah itu uh, adat yang uh, diterima oleh syariah ataupun tidak. Ha, okay. Nanti saya akan tanyalah kepada kamu. Okay, mandi safar, adakah adat itu diterima oleh syariah ataupun tidak? Ha, okay. Aa, ini persoalan yang kamu kena fikirlah nanti kita akan jawab dekat dalam kelas kita. Okey, di sini kita dapat lihatlah secara kesimpulannya bahasanya lima kaedah fikihiah ini dapat membantu membentuk atau melahirkan sebuah pengurusan yang berkualiti serta tidak bercanggah dengan syariat Islam demi mendapat keberkatan dan keberdoaan ilahi. Yang mana aplikasi kaedah fik dalam pengurusan ini juga sebenarnya memudahkan ya seseorang pengurus ataupun individu dalam mengurus sebuah organisasi agar setiap urusan yang dilakukan di dalam organisasi tersebut tidak bercanggah dengan syariat Islam. Itu kenapa pentingnya kita mempelajari kaedah fik ini. Apabila kita faham dan kita tahu, senang kita untuk menentukan ataupun memberikan solution kepada satu perkara tersebut. Okey, rasanya itu sahaja pada hari ini pembentangan kita, pembentangan saya ataupun uh, lecture saya pada hari ini berkaitan tentang kaedah fiqh dalam pengurusan Islam. Jika kamu ada perkara yang kamu tidak faham ataupun masih lagi samar-samar berkaitan tentang tajuk ini, kamu boleh uh, terus tanya saya dan kita boleh berbincanglah. Okey, sampai sini sahaja. Uh, saya ucapkan terima kasih kerana semuanya telah mendengar video. Uh, lecture saya kita jumpa dalam perbincangan yang seterusnya dalam topik yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.